Dulu berapa? Ya, dulu berapa? Biasa nambah duit lah. Bila nak naik? Dalam 16-22. Saya ingat lepas 9 Mei semua naik kan? 22 eh? Berapa mahal? Ni beli pun dah 20. Oh, beli dah 20. Ambil kotak. Kalau ambil sikit-sikit ni mungkin mahal lagi lah. Ya. Ambil kat mana je? Pasal burung. Bayang. 22 lah. Kalau tak boleh ambil 20. Ambil 20 lah. Tapi bila dah 22 ni, orang beli. Dulu 14 eh? 12. Ha, 28 ringgit.